Mango Production presents. Oh. Okay. Song. Raja. This song is for all the Rajas of Pindi. Raja Raja. Oh Pindi the Raja. Raja Raja. Oh mere Raja Raja. Raja Ji. Oh mere Raja Ji. Raja Ji. Oh mere Raja Ji. Raja Ji. Dua wheel chukso. Raja Ji. 70 chalaso. Raja Ji. Main Raja Ji drift karso. Raja Ji. Khula dhula suit paaso. Raja Ji. KFC te halim khaso. Raja Ji. Ande ala burger khaso. Raja Ji. Centaurus jaso. Raja Ji. Pundi karso. Raja Ji. Pecha lagaso. Raja Ji. Pink jeans paaso. Raja Ji. Bichu wala sticker lagaso. Raja Ji. Bahura ami jakut marso. 70 chalasa. Raja Ji. Raja Ji. Drifta marsa. Raja Ji. Raja Ji. Metro ch bhangra paasa. Raja Ji. Raja Ji. Willy karsa. Raja Ji. Raja Ji. Apara jaso. Raja Ji. Oh, phadda ho gaya hoye. Oh, Raja Ji. Oh, alto ch bande liya. Kithe ho, Raja Ji? Jaldi kar. Oh, bye.